Hey guys, okay, today Ifan nak buat tajuk kita pada hari ini ialah Get Used to Know Me. Baby, you don't have to rush, you can leave a toothbrush. Ni Alif Irfan. So, Get Used to Know Me. Apa yang Ifan minat, apa yang Ifan favorite Ifan, apa, di mana Ifan tinggal, umur Ifan, awet tak, about my name. My full name is Muhammad Alif Irfan bin Aziki. I am 19 years old from Kota Baru, Kelantan. Sebenarnya dilahirkan di Hospital Besar Kota Baru atau sekarang dah dipanggil Hospital Raja Kota Zainal. Rasalah ada ubah nama. Dibesarkan di Kuantan. Taklah dibesarkan di Kuantan sangat. Cuma Irfan pernahlah dibesarkan di Kuantan masa Irfan kecil. Bukan pernah, memang dibesarkan di Kuantan. Faham? So Irfan boleh cakap kalau Irfan ni Kota Baru Kuantan lah. Kota Baru Kuantan. Sebab kalau orang tanya pun Irfan tak cakap sangat Kota Baru. Irfan lebih Irfan balik Kuantan. Sebab Irfan hanya ada di Kota Baru ketika Irfan belajar saja. About my education. Okay, about my education, akan nak cakap daripada prasekolah apa semua kan. Okay, Irfan sekolah dekat SMK Mahmud Mahidin Pasir Pekan Secondary School. Saya ambil SPM kat sana. Dan apa lagi? Favorite food. Okay, about my favorite food. Favorite food Irfan ni pelik sikit. Memang pelik. Okay, favorite food Irfan, ikan rebus cicah budu. Pelik kan? Tapi tu memang favourite food Irfan. Kalau Irfan, even Irfan dah makan dekat mana-mana kedai atau macam makan, dah makan apa semua kan, balik and then ada kan lauk tu kan, Irfan akan makan. Serius pun cakap, kalau ada lauk lain, sup ke, sambal sotong ke, sambal petai udang ke apa semua kan, Irfan still ambil untu ikan rebus and then budu. Tak ada. Lepas tu kalau ada timun, batang, lagi okey. Hobi Irfan sebenarnya coding lah, coding software. Irfan suka benda-benda yang keyboard warrior, right? Okay, coding Irfan belajar masa secondary school and then pergi kursus apa semua. So dah salah satu. And one thing is Instagram. Tu hobi lah tu. Hobinya adalah menyetok, menyetok Instagram orang. Itulah hobi Irfan dua tu. About my cita-cita, ambition. Okay, about my ambition is Irfan sebenarnya nak jadi steward. And I have failed once in aerial flight attendant. Tapi benda tu tak memutuskan semangat saya untuk jadi steward. Because I know I can do it. Really, nigga? Sekarang Irfan belajar dekat UiTM Macang, Kampus Macang, Cawang, Kelantan, Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi Pentadbiran Awam. Apa lagi korang tanya? Kalau korang tu je kot, Irfan tak tahu nak cakap apa lagi. Kalau korang ada apa-apa nak bertanya, boleh email Irfan di alifirfan97@gmail.com ataupun irfanaaron@gmail.com ataupun DM Irfan melalui Instagram Irfan, Irfan IRFX_, ataupun Snapchat Irfan Aaron, ataupun WeChat. Budak WeChat. I'm not budak WeChat. Tak yalah WeChat. Okay, dah lupakan. Ataupun ada lagi tau, ataupun tweet dekat Irfan @barstillx. Dan juga Facebook The Alif Irfan. And jangan lupa subscribe this channel and juga like page kita. Thank you guys. Kalau ada apa-apa tanya, kalau nak bertanya apa-apa, just PPAP. Just gunakan platform yang Irfan bagi tadi. So ask me and I'll make a video. Bye.